Ini kes bunuh Seksyen 302 ni. Pinjaman tu tak wujud. Habis lebur RM5,000 saya, Jen. Anggota polis trafik tu cakap dia jadi mangsa skamer pinjaman hantu. Polis tengah pantau kita. Tak boleh keluar dari sini. Kita akan cari Hakim. Jangan berak! Publik tak nak ambil tahu tentang masalah kita. Kita ambil tindakan, kita selesaikan secepat mungkin. Itu je nak bikin. Mana Sally? Keluar ke lari? Ha? Guys, good news. Gerak Khas The Finale. Jumaat dan Sabtu 10.30 malam di TV3.